What's up guys, so welcome back to the channel ni Nazir. So hari ni aku nak keluar dengan classmate, ex-classmate aku ke dua orang. Itu orang gila tak bangun tadi. So let's go. Sesat lah. Dia sesat. Kenapa lost call? Wait. Sekejap nak repair sekejap. Cepat. Adik Tapi ni adik. Macam ni tu. Jadi bang. Okay adik. Dia macam ni, kau bengkok dalam sini. Kau buat macam ni dulu. 3 sini. Tiga. Yang dia tunjuk macam ni. Ni straight. 3 ni kau straight. Sikit je. Pusing ke? Jadi, sekejap. Kau ikut setengah mana kau selesai lah. Boleh lah aku. Aku rekod ni. Aku nasi ayam. Nasi. Oh, dia macam ganti dah. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Aku video. Sepi ya kak ni. Aku nak gambar macam ni kan. Aku tak nampak bawah. Tapi aku nak nampak ni. Tak nampak lah. Langit dengan Oh nampak sikit. langit dengan pokok. Oh. Aku nak gambar macam ni. Aku pakai. Pam. Paint the skies, only you.
Okay, let's go. Sana. Akbar eh.